Baik, dapat kita saksikan yang amat berhormat Tan Sri Muhyiddin Yassin berjalan keluar dari Dewan Auditorium untuk kembali ke stesen deklarasi ataupun stesen untuk mendapatkan borang consent form ataupun borang kebenaran untuk mendapatkan vaksin COVID-19. Ini satu perkara yang perlu untuk diberikan perhatian kerana dalam proses ataupun protokol kesihatan dan juga susun atur yang telah pun digunapakai dalam program imunisasi COVID-19 peringkat kebangsaan, borang kebenaran ataupun borang persetujuan untuk mendapatkan vaksinisasi COVID-19 perlu untuk ditandatangani dan juga perlu untuk disempurnakan oleh penerima vaksin. Kerana antara elemen-elemen penting yang diperjelaskan dalam borang vaksin tersebut adalah tentang bagaimana Jawatankuasa Muzakarah Kebangsaan telah pun menetapkan hukum harus bagi pengambilan vaksin COVID-19. Kemudian beberapa soalan yang perlu dijawab antaranya adakah para penerima mempunyai alahan terhadap sebarang bentuk ubat-ubatan ataupun sebarang bentuk vaksin dan juga mengalami sebarang masalah kesihatan yang bergejala yang boleh dikenal pasti. Dan di sini ataupun di stesen ini juga, pegawai perubatan akan melakukan oral evaluation ataupun penerangan secara lisan dan juga penilaian secara lisan tentang status kesihatan bagi para penerima. Adakah penerima itu antaranya mempunyai masalah kesihatan sebelum datang untuk menerima vaksin, mempunyai masalah kesihatan kronik ataupun mempunyai interaksi ubat-ubatan. Jadi apabila selesai proses oral evaluation ataupun penjelasan secara lisan dan juga penerangan secara lisan serta pemahaman secara lisan tersebut, maka penerima vaksin akan terus menandatangani dan juga akan mengisi setiap kotak kebenaran ataupun kotak deklarasi sekiranya mempunyai sebarang gejala ataupun petanda-petanda yang tidak memungkinkan mereka untuk mendapatkan vaksin COVID-19. Usai yang amat berhormat Tan Sri Muhyiddin Yassin menandatangani consent form ataupun borang persetujuan bagi vaksin COVID-19, maka borang persetujuan ini akan digunapakai sebagai dokumen pembuktian bertulis bagi memastikan kerelaan penerima vaksin tersebut dalam mendapatkan vaksin COVID-19 diterjemahkan melalui dokumen yang telah ditandatangani. Seterusnya, yang amat berhormat Tan Sri Muhyiddin Yassin ke stesen suntikan vaksin COVID-19. Inilah dia, seluruh rakyat Malaysia memberikan perhatian penuh. Individu terawal yang akan menerima suntikan vaksin COVID-19, Yang Amat Berhormat Tan Sri Muhyiddin Yassin, Perdana Menteri Malaysia. Penerangan diberikan oleh Sister Lina Ibrahim, seorang jururawat kesihatan di Putrajaya ataupun di Pejabat Kesihatan Putrajaya. Beliau telah pun bertugas lebih kurang selama 23 tahun dalam karier perkhidmatannya bagi bidang perubatan dan 5 tahun di Pejabat Kesihatan Putrajaya. Dan beliau juga antara jururawat kesihatan yang selalu melaksanakan ataupun kerap melaksanakan proses vaksinisasi dan juga proses imunisasi kebangsaan sebelum ini. Jadi perkara yang penting untuk perlu diperhalusi tentang prosedur bagi suntikan vaksin COVID-19 ini, bagi COVID-19 ataupun vaksin COVID-19 menggunakan picagari low dead volume ataupun LDV yang mana digunakan untuk mengurangkan pembaziran setiap titisan vaksin COVID-19. Itu dia picagari yang digunakan, low dead volume, disuntik ke dalam vial vaksin COVID-19 Comirnaty. Setiap satu vial itu boleh menghasilkan lebih kurang 6 dos suntikan, yang mana vial itu ataupun kandungannya telah pun dilarutkan dengan 0.9% sodium chloride untuk memastikan keberkesanan 6 dos suntikan itu akan dapat dihasilkan. Dan picagari itu digunakan apabila low dead volume itu digunakan untuk mengurangkan pembaziran apabila kalau penggunaan picagari biasa 0.08 ml lebihan cecair akan dihasilkan dalam picagari yang biasa. Namun untuk low dead volume ataupun low dead volume syringe ini, ia dapat mengurangkan 0.08 ml pembaziran cecair khususnya kepada vaksin COVID-19. Dan picagari ini kebiasaannya digunakan untuk pemberian insulin dan juga untuk beberapa perkara-perkara imunisasi yang digunakan bagi mengelakkan sebarang pembaziran cecair. Seperti yang dimaklumkan dalam borang kebenaran itu, suntikan
akan disempurnakan di bahu penerima dan satu dos suntikan akan diberikan. Ini merupakan amalan dan juga protokol biasa bagi pemberian imunisasi. Load that volume syringe ataupun picagari LDV dicucuk masuk ke bahu Yang Amat Berhormat Tan Sri Muhyiddin Yassin dan dicabut keluar. Alhamdulillah, sempurna sudah proses suntikan dos pertama bagi vaksin Comirnaty Pfizer BioNTech untuk Yang Amat Berhormat Tan Sri Muhyiddin Yassin. Ini satu gambaran yang membuka mata seluruh rakyat Malaysia tentang bagaimana kesudian Yang Amat Berhormat Tan Sri Muhyiddin Yassin untuk menjadi individu terawal bagi menerima vaksin ini dalam kita mendidik dan juga mengajak seluruh rakyat dan juga masyarakat Malaysia supaya menerima vaksin COVID-19 dalam kita mencapai imuniti kelompok. Yang Amat Berhormat Tan Sri Muhyiddin Yassin memegang kad yang tertulis lindung diri, lindung semua, dan juga memegang surat dan juga borang kebenaran ataupun consent form bagi proses protokol biasa untuk imunisasi COVID-19 peringkat kebangsaan. Untuk amalan yang telah pun digariskan oleh pihak Kementerian Kesihatan Malaysia, selepas vaksin COVID-19 diberikan, akan ada jeda masa sehingga 30 minit untuk setiap penerima supaya berehat terlebih dahulu untuk memastikan agar sebarang tindak balas ataupun reaksi ataupun kesan-kesan alahan segera yang boleh berlaku terhadap tubuh badan penerima akan dapat dikenal pasti oleh pegawai perubatan di pusat kesihatan yang memberikan vaksin tersebut. Jadi 30 minit itu adalah masa untuk penerima berehat dan memastikan sekiranya ada sebarang tindak balas ataupun reaksi badan terhadap penerimaan vaksin COVID-19 tersebut perlu dimaklumkan kepada pegawai perubatan yang mengesahkan pemberian.